Vietnam, what color is Vietnam flag?
Baik. Now can change your skit as your current face. Skit ni mata awak macam ringgit, tapi dia tak ada ringgit, dia ada skit. Okay. Sekian. Sekian. Nyamar. Nyamar. Peso. Peso. Negara Filipin. Negara Filipin. Filipin negara dekat tak? Tak. Dekat saja. Lepas Sabah, lepas Sabah terus pilih? Filipin. Okay. Seterusnya. Di mana? Bincang dengan kawan.
sana yang kawan depan seperti kamu. Okay. Madeline.
Where will Singapore? Madeline and Group, Madeline Mary. Which one Singapore? Okay, Singapore.